Terima kasih Azizi di Angkasa puri. Selamat pagi dan salam sejahtera. Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air Ketah akan memulakan proses kajian, pemantauan dan pembaikan terhadap saluran paip air pecah dan bocor yang mengakibatkan keterusan penyaluran bekalan air bersih kepada pengguna. Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan Air Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Ongkili berkata selaras dengan pengagihan tanggungjawab baharunya, kita akan melaksanakan projek berkenaan di seluruh negara dalam tempoh dua tahun. Antara usaha yang akan dijalankan termasuklah mengenal pasti kebocoran, mengganti saluran paip yang usang dan memasang paip baharu agar air bersih terawat dapat dinikmati penduduk. Untuk tahun ini sejak adalah kira-kira 20 juta akan digunakan untuk uh, mengurangkan NFW di kawasan uh, Kota Merudu. Dan selepas itu pilot ini 6 bulan dari sekarang will roll out untuk 6 negeri termasuk Sabah. Sabah telah memperolehi dan diperuntukkan lebih daripada 130 juta untuk mengurangkan NFW. Sebagai permulaan daerah pekan di Pahang dan Kota Marudu Sabah dijadikan projek perintis sebelum diperluaskan ke empat lagi negeri yang mengalami masalah ketirisan penyaluran bekalan air bersih iaitu Perlis, Kedah, Sarawak dan Kelantan. Datuk Dr Maximus berharap selepas projek berkenaan dilaksanakan, kita berupaya mengatasi sehingga 20% masalah ketirisan bekalan air bersih kepada pengguna di seluruh negara. Beliau bercakap kepada RTM selepas menyaksikan upacara angkat sumpah pelantikan ahli-ahli Majlis Daerah Kota Marudu di Kota Marudu. Parti Bersatu Sabah PBS yakin dapat menawan semula sekurang-kurangnya empat daripada enam kerusi yang tewas dalam pilihan raya lalu. Empat kerusi berkenaan ialah Inanam, Tanparuli, Kedamaian dan Matunggong. Pemangku Presiden PBS Datuk Seri Panglima Dr Maximus Ongkili berkata berdasarkan program turun padang yang telah dilakukan selama ini beliau yakin masyarakat di kawasan majoriti Kalazan Dusun kembali menyokong kerajaan sedia ada. Bagaimanapun katanya para pemimpin setempat perlu bekerja keras dan perlu mengambil tindakan terhadap keluhan dan rintihan masyarakat di kawasan terbabit. Datuk Dr Maximus yang juga ahli parlimen Kota Marudu berkata, menyedari akan kemerosotan jumlah kerusi yang dimenangi dalam pilihan raya lalu, PBS telah menggandakan usaha bagi memastikan sumbangan parti itu dapat mengembalikan keyakinan rakyat dalam pilihan raya akan datang. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Masudi Manjun menyokong penuh cadangan Persatuan Alumni Radio Sabah Rasa supaya bangunan lama Wisma Radio RTM di Jalan Tuaran Lama Kota Kinabalu sebagai tapak warisan bersejarah. Datu Masidi berkata beliau telah pun mengarahkan pegawainya untuk menyegerakan urusan pewartaan bangunan itu sebagai tapak warisan bersejarah di bawah enakmen warisan negeri Sabah. Usaha itu penting bagi membolehkan bangunan lama Wisma Radio RTM itu dijadikan muzium penyiaran kerana ia sebahagian daripada sejarah industri penyiaran Negeri Sabah. Belum terlambat bagi kita untuk menyelamatkan salah satu, satu peninggalan sejarah dalam bidang penyiaran yang barangkali pada masa akan datang akan menjadi simbol peringatan kepada semua yang terlibat dalam bidang penyiaran ini dan juga lebih daripada itu ialah ia salah satu daripada bangunan yang ada berkait rapat dengan pembentukan Malaysia sendiri ya bangunan itu telah digunakan oleh Kobol commission beliau ditemui media selepas menerima kunjungan hormat persatuan alumni radio sabah rasa di pejabatnya di kota kinabalu sementara itu presiden rasa datu gan po Tiau berkata jabatan audit negara telah bersetuju untuk mengeluarkan tapak wisma radio berkenaan daripada pelan pembangunan jabatan itu timbul rasa terpanggil untuk kami menyelamatkan bangunan Radio Sabah itu. Kerana kami juga tidak sangka bahawa bangunan itu akan terbiar tanpa uh, penjaga dan sebagainya. Wisma Radio yang beroperasi sejak 1960-an pernah dijadikan lokasi pertemuan dan perbincangan anggota Suruhanjaya Kobold pada Februari 1962 untuk memperhalusi gerak kerja Suranja itu yang bertanggungjawab melaksanakan penghutanan suara pembentukan Malaysia pada 1963. Bantuan persekolahan yang disalurkan kepada pelajar adalah hasil kemakmuran ekonomi, keseimbangan sosial dan kestabilan politik negara. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Haji Zakaria Muhammad Idris berkata, Penyaluran bantuan tersebut membuktikan kerajaan mengutamakan aspek pendidikan. Beliau berucap merasmikan program lawatan pemantauan bantuan pakaian dan kasut menerusi bantuan perkhidmatan sosial sumbangan kerajaan negeri Sabah ke sekolah-sekolah rendah kerajaan di Sekolah Kebangsaan Gum-Gum Kecil Sandakan. Datuk Zakaria yang juga wakil rakyat Gunggum -Gung menegaskan bahawa kerajaan juga komited membantu pelajar dan ibu bapa kurang berkemampuan sekaligus membuktikan kerajaan bersemangat membantu segenap lapisan masyarakat sungguh pun mendapat pelbagai kritikan oleh pihak tidak bertanggungjawab. Sementara itu berucap dalam majlis yang sama di Sekolah Kebangsaan Seri Manis Gunggum, -Gung, Datuk Zakaria berkata pendidikan aset kepada keluarga pelajar dalam mengubah lanskap dan meningkatkan ekonomi keluarga masing-masing. Justru, beliau menyeru ibu bapa tidak menjadikan kepayahan hidup sebagai alasan tidak menyalurkan pendidikan kepada anak-anak. Seramai 26765 pelajar dari 66 sekolah rendah di seluruh Sandakan menerima bantuan tersebut yang melibatkan kos lebih 1 juta ringgit. Panel penilai sekolah perlu lebih peka dan berhati-hati ketika menyemak kesahihan fakta dalam buku aktiviti dari pasaran luar yang diguna pakai pelajar. Pengarah Pendidikan Sabah Datuk Haji Memona Haji Suhaibul menyatakan penilaian terperinci dapat memastikan sebarang kesilapan fakta tidak berlaku. Menurut Datuk Hajah Maimunah, semua maklumat dalam modul tersebut perlu diverifikasi terlebih dahulu bagi mengelakkan timbul sebarang kekeliruan. Beliau menyatakan demikian kepada RTM di Kota Kinabalu ketika diminta mengulas ungkapan ucapan terima kasih pelbagai bahasa Kadazan Mak Sukul dalam buku aktiviti pendidikan moral tahun 1 yang tular melalui media sosial. Ungkapan Mak Sukul adalah bahasa bajau pantai timur yang digunakan di Sempurna untuk mengucapkan terima kasih. Manakala untuk bahasa Kadazan adalah Kotu Huadan dan bahasa Dusun pula adalah Pon Sikau atau Kotu Luadan atau Kon Sikau bagi mengungkapkan ucapan terima kasih. Buku aktiviti tersebut merupakan terbitan pihak swasta Bandaraya Kota Kinabalu DBKK merobohkan 10 buah rumah setinggan di kawasan Kampung Kibago Manggatal semalam. Tindakan merobohkan rumah berkenaan diambil selepas notis berpindah yang dikeluarkan DBKK tidak diendahkan penduduk terlibat Operasi bersepadu merobohkan struktur rumah haram ini melibatkan 13 penguatkuasa di BKK dengan bantuan polis diraja Malaysia PDRM, Sabah Electricity Sendian Berhad SCSB serta Jabatan Tanah dan Ukur yang dijalankan selama 2 jam. Menurut penolong ketua bahagian setinggan dan tugas khas di BKK, Inspektor Muhammad Romzi Musa rumah berkenaan didiami 9 ketua isi rumah dengan 29 orang termasuk 3 orang bukan warga negara. 11 hari bulan dan 12 hari bulan Januari kita sudah hantar notis sebanyak 12 notis lah terhadap 12 buah rumah. So yang diroboh hari ini ada 10 buah rumah dan dua itu lagi kita tunggu kita dia punya status status tanah dengan JTU. Inspektor Muhammad Romzi menyatakan demikian kepada media selepas menyertai operasi berkenaan. Menurutnya penduduk terlibat membina rumah setinggan di kawasan tanah kerajaan berkenaan sejak 10 tahun lepas. Dalam tempoh dua bulan tahun ini, DBKK merobohkan kira-kira 20 buah rumah setinggan di dua kawasan sekitar bandaraya Kota Kinabalu ke arah mencapai sasaran sifar setinggan. Cadangan Kementerian Dalam Negeri KDN supaya Kerajaan Negeri mengeluarkan arahan melarang remaja bawah umur berada di kawasan bandaraya, jalan raya dan lokasi tertentu pada lewat malam mendapat sokongan daripada masyarakat. Tinjauan pemberita RTM di Bandaraya Kota Kinabalu mendapati orang ramai yang ditemui rata-rata menyokong cadangan tersebut kerana ia dapat mengelakkan kejadian yang tidak diingini berlaku. Sepatutnya kalau mengikut saya tu sepatutnya uh, sudah lama kita uarkanlah uh, macam seperti saya pula kalau anak-anak saya atau siapapun saya suka pula anak-anak saya tidak akan keluar malam ataupun uh, kalau keluar tu mesti bagi tahu dengan orang tua lah yang di rumah pun semua begitu pendangan saya memang saya bersetuju lah supaya anak-anak yang di bawah umur ini tidak uh, tidak keluar lebih daripada jam 10 malam. Sepatutnya di uh, ibu bapa memberi memberi kerjasama untuk menjaga anak-anak ini lah. Saya setuju. Sebab apa? Sebab kalau dibiarkan tanpa pengawasan ibu bapa berlakunya kemalangan. Uh, Sosial tu dia akan lagi berluasan untuk budak-budak yang di bawah umur, mudah terpengaruh lah maksud dia. Jadi memang tak, memang setuju lah larangan tu dibuat. Setuju lah untuk elakkan daripada kemalangan uh, pelajar di bawah uh, bawa, umur dengan supaya ibu ibu bapa tahu mana kita pergi. Sebagai anak kena petuhi uh, nasihat ibu bapa untuk kebaikan diri sendiri. Sebelum ini, Timbalan Menteri KDN Datuk Nur Jazlan Mohamad menyatakan bahawa cadangan larangan itu perlu bagi menangani pelbagai kejadian tidak diingini seperti kemalangan berbasikal yang berlaku di jalan lingkaran dalam di Johor Bahru baru-baru ini. Sementara itu, Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Hajah Jainab Ahmad Ayid dalam satu kenyataan turut menyokong cadangan tersebut. Jelasnya semua pihak termasuk ibu bapa, penjaga, pendidik dan masyarakat perlu bekerjasama dalam menangani gejala sosial di kalangan remaja dan mengambil tahu serta memantau setiap pergerakan dan aktiviti anak-anak setiap masa. Polis Bandaraya Kota Kinabalu menahan 13 pendatang asing tanpa izin parti dalam operasi bersepadu yang dijalankan di sekitar Pekan Menggatal dan Inanam. Ketua Polis Bandaraya Kota Kinabalu SCP M. Chandra berkata kesemua yang ditahan berusia antara 2 hingga 53 tahun hasil pemeriksaan terhadap 35 individu di rumah sewa atas kedai dan perumahan setinggan di kawasan berkenaan. Dua lelaki turut ditahan dalam operasi selama 5 jam bermula 1.30 pagi berkenaan kerana didapati positif dadah menerusi ujian air kencing yang dijalankan tumpuan lokasi operasi adalah kawasan yang berpotensi sebagai sarang penjenayah dan pengedaran dadah di sekitar Manggatal dan Inanam. SCP Chandra berkata demikian dalam satu kenyataan di Kota Kinabalu. Operasi kali ini turut melibatkan penandaan dan perubahan rumah-rumah setinggan oleh pihak Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK dan Sabah Electricity Sdn Bhd SESB juga telah mengambil tindakan memutuskan sambungan haram bekalan elektrik di penempatan setinggan berkenaan. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 10 pagi ini, Perbadanan Baitul Mal Negeri Sabah akan mengadakan majlis penyerahan sumbangan keuangan kepada rumah anak yatim, Pusat Tahfiz Al-Quran, Badan-Badan Amal di Wisma Muiz, Kota Kinabalu. Seterusnya pukul 11 pagi, Berlangsungnya perasmian program pembangunan DAI Askari dan Muzakarah Kagat peringkat PMTTD 2017 di Pusat Latihan Islam Kundasang. Sementara itu, pada pukul 11.30 pagi, Majlis Perasmian Dur Hijab World akan diadakan di Kota Kinabalu. Pembaran tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada Azizi di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Adrian Sodi di Sabah.